بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا أبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم والعني ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم والعني ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yazhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin amma ba'du alhamdulillah muslimin yang dirahmati Allah syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan kehendak dan dengan izinnya dapat sama-sama kita berkumpul menunaikan solat fardu subuh secara berjemaah di rumah Allah yang penuh keberkatan ini surau Haji Maksum alhamdulillah dengan nikmat iman nikmat Islam alhamdulillah kita okay, terus diberikan kesihatan alhamdulillah jadi subuh yang penuh hening hujan lebat alhamdulillah daripada kelang tadi saya bertolak selebat-lebatnya masya-Allah alhamdulillah yep bila masuk tengah hari, buat ke petang, panas, ya Allah. Terlalu terik. Kan? Bila dah masuk subuh, malam, dah mula hujan. Alhamdulillah. Moga-moga kita semua terus diberikan kesihatan, diberikan kekuatan untuk menjalani kehidupan kita seharian ini. InsyaAllah. Amin. Amin. Ya Rabbal al Alamin. Jadi Alhamdulillah. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan jazakumullahu khairan kasira kepada jatuh surau. Pengurusi surau, ahli jatuh kuasa. Alhamdulillah, kuliah dapat diteruskan masih lagi dia bawa satu tajuk asas dalam perubatan Islam. Sebelum saya pergi lebih jauh insya-Allah saya ingin sikit berkongsi ya baru-baru ini semua perawat yang menjalankan rawatan Islam mana-mana yang bercerita tentang perubatan Islam mana-mana yang mengamalkan perubatan Islam ya dipanggil dan dikumpulkan di Masjid Negeri Shah Alam ya Jabatan Agama Islam Selangor JAIS pusat uh, memanggil kita semua berkumpul di masjid negeri dengan satu matlamat ya, supaya berdaftar dengan Kementerian Kesihatan. Selepas ini bermula Mac 2024. Siapa-siapa yang menjalankan aktiviti perubatan Islam, yang mengubat, ya, yang panggil mualij, yang meruqyah wajib berdaftar jika tidak berdaftar akan ditangkap dan boleh didakwa. Kesalahan kali pertama jika tidak berdaftar dan ditangkap boleh didenda sebanyak RM30,000 2 tahun penjara. Ha, 30,000 sekarang. Siapa yang merukia tak ada lesen. Tak ada lesen ditangkap boleh didakwa. Itu kesalahan kali pertama. Kesalahan kali kedua buat juga tak daftar lagi. RM50,000 5 tahun penjara. Oh, ha, dah macam doktor dah. Perawat-perawat yang belajar rukyah ini Yang mengubat pesakit dengan bacaan Al-Quran ini Jika tak berdaftar dengan Kementerian Kesihatan Boleh ditangkap dan didakwa bermula Mac 2024 Undang-undang akan dilaksanakan Undang-undang ini telah diluluskan di Parlimen Ah, tu kita dapat kongsikan Jadi bukan ya, semudah kita boleh merawat pesakit Buat secara live Kementerian tengok Ya, Puan kuasa tengok, dia boleh tangkap kalau tak ada lesen. Lesen kena gantung dekat pusat rawatan. Tunjuk dekat pesakit ya, yang merawat ini ada lesen. Ya sebab dia orang nak kawal benda ni. Untuk dapatkan lesen, ah itu lagi satu cerita. Apa cerita dia? Semua perawat-perawat ni kena melalui satu ujian saringan yang dipanggil ai shifa. ini terdiri daripada ya, jatuan kuasa daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Semua orang jakim yang akan interview ha, Dia nak tengok daripada sudut akidah Kefahaman tentang perubatan Islam Ayat-ayat Quran yang dibacakan ha, Setakat ini ya, yes, Masa kita berkumpul tu Taklimat diberikan Dia kata hanya 15 orang sahaja yang dah lulus Sepanjang dilaksanakan tahun 2019 Sehingga ke hari ini Yang lulus hanya 15 orang Saya mungkin akan dipanggil pada bulan Julai nanti, bulan tujuh. Ah, Harap-harap lah lulus, doa-doa lah saya lulus. Saya tanya, ni dah ada tauliah perubatan Islam Negeri Selangor? Tak, tak kira. Dia kena pergi juga lalu, air syifa. Kalau lulus, baru kita masukkan dalam, ya sebagai senarai dalam Kementerian Kesihatan. Ah, ha, bahaya sekarang. Susahnya, ya Allah. Hai. Kan, nak dapatkan lesen tu. Dan dapat lesen, nama kali dapat lesen besar lah Boleh merawat dan membantu masyarakat Sebab sekarang kes terlalu banyak ya, Yang menipunya Yang merawat kaedah yang pelik-peliknya Ya ada satu ya, Dia ceritakan ya, Penginterview ni cerita Kebanyakan yang gagal Bukan masalah daripada ayat-ayat Quran yang dibaca Tapi pada kaedah yang digunakan Antara banyak yang gagal Apa kaedah yang digunakan? Melalui jurus Jurus ni Kita membayangkan Makrifatkan Dikatakan katakan makrifatkan lah yeah. Orang pesakit depan kita Kita tak pegang pun Kita guna tangan kita Bismillah Ya Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Itu pun Gagal Tak lulus Bacalah macam mana pun Ayat-ayat tu Jika ada pergerakan-pergerakan isyarah tidak lepas. Ha, jangan main-main. Ada setengah penyakit yang perlukan isyarah memang ada. Contoh penyakit kanser, saya pernah belajar penyakit kanser. Kan kita pegang pada bahagian yang terkena kanser, kita baca kan isyarahnya kita tarik. Allahu akbar. Buang penyakit tu daripada badan pesakit. Allahu akbar. Kalau boleh dielakkan dia kata jangan buat semasa interview. Ha, memang tak akan lepas ya okay, itu antara ya uh, maklumat terkini tentang dunia perubatan Islam mana-mana yang kita jumpa kalau kita ada masalah kita minta bantu pastikan nak pastikan tu sebenarnya susah kalau di Darul Syifa dekat name tag ada tulis ya dekat name tag dah ada tulis nombor lesen yang diterima kalau pusat rawatan dia kat depan dinding dia kena letak besar-besar tulis kat situ nombor lesen yang dia orang jalankan So kalau tak ada, boleh report dan boleh didakwa. Ha, tu yang terkini tentang dunia perubatan Islam. InsyaAllah pada bulan yang lepas, kita telah kongsikan kelemahan-kelemahan jin. So bila kita tahu kelemahan, kita mudahlah untuk mengatasinya. Kita telah kongsikan tentang ya, bagaimana jin ini bersifat lemah sebenarnya. Janji Allah dalam Quran, ya bukti-bukti daripada dalil hadis dan sebagainya. Kita dah tengok, oh dia ni tak adalah kuat mana. Kita ni lah lebih Ya, Allah ciptakan lebih daripada dia. Jadi insya-Allah hari ini kita sambung sedikit, ya, kita masuk balik kepada topik kita mengapa jin itu mengganggu kita. Kita telah berkongsi pada perkara yang pertama, ya, lemah semangat atau roh. Kita ini mudah diganggu jin syaitan, asal yang pertama, ya, kita ini terlalu lemah jiwanya. Apa yang dikatakan lemah jiwa ni? Kita ini banyak melakukan maksiat dan tidak bertaubat. Banyaknya sifat mazmumah dalam hati kita. Ah ini orang-orang yang mudah untuk diganggu oleh syaitan. Mudah sangat jin itu masuk melalui lubang-lubang sifat perkara-perkara eh? maksiat yang kita lakukan, yang kita tak pernah nak bertaubat, tak pernah kita nak istighfar dan tak pernah menyesal apa yang kita buat. Ah ini jalan paling mudah dia nak masuk. Okay? itu yang pertama. Ya perkara yang kedua tidak berpegang kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita meninggalkan sunnah-sunnah Nabi. Nabi suruh kita baca bismillah. Nabi suruh kita baca doa keluar masuk tandas. Nabi suruh ajar. Nabi ajar kita dah adab tidur. Nabi dah ajar kita adab makan. Rupanya dengan sunnah-sunnah Nabi ini, ia satu perisai yang cukup ampuh daripada terkena serangan sihir. Ya, jin syaitan ni tengok je. Nak kacau kita, nak masuk dalam tubuh badan kita bukan satu perkara yang mudah. Saka ke, sihir ke, apa pun tuju-tuju ke, Ya, dia nak masuk ke dalam tubuh badan kita, anak-anak kita ke, isteri kita ke. Ditunggulah peluang-peluang ini. Nak masuk secara terus bukan satu perkara yang mudah. Dia perlu ada jalan. Ha, jalannya antara ini. Tunggu orang ni tak ikut sunnah, dia terlupa, dia leka, ha, dia masuk. Contoh waktu tidur lah yang paling senang. Waktu tidur ni, roh kita dah dikeluarkan sementara, kita dimatikan sementara. Waktu inilah kita paling lemah. Dia nampak peluang kita, kita pula tak jaga adab ketika tidur. Tak ambil wudu. Ya? Kita tak baca ayatul kursi. Kita tak baca mu'awwidat. Kita tak zikir macam mana yang zikir Nabi ajar. Tak baca doa tidur. Hmm. Dia kata, ini peluang aku ni. Ha. Ah, masa tu lah datang mimpi baby. Mimpi dibagi keris. Mimpi kena patut ular. Mimpi kena kerja anjing. Mimpi yang menakutkan. Ah, rupa-rupanya dah terkena ketika waktu tidur. Kadang-kadang orang nak kenakan kita waktu malam ni lah yang paling senang. Jadi nak tidur, dia datang kat rumah, ditanamkan sesuatu. Disembuhkan sesuatu. Ah, waktu tu pergi. Walaupun jaraknya lebih kurang satu kilometer daripada tempat yang nak dituju tu, dia dah boleh sembuh dah dengan bantuan syaitan. Dia bacakan ayat-ayat jampi, ditiup. Satu kilometer lebih pun dia boleh pergi. Sebab syaitan yang bawa bahan-bahan sihir tersebut ya berlaku. Contohnya santau dan sebagainya. Dia akan hantar daripada jarak jauh je. Ya, dia tengok, oh ni rumah dia. Mana arah angin, dia tengok arah angin. Okay, dia ikut arah angin. Mana angin tu pergi, dia ikut. Angin dan membawa syaitan akan pergi kepada mangsa yang nak dituju. Jadi, bila kita berpegang kepada sunnah, ia ya, perisai Kalau nak kena pun dengan izin Allah Takdir Allah, Qadarullah Kita kena tapi taklah seratus peratus Yang berbanding yang tak baca apa-apa Yang tak minta perlindungan ha, Kena seratus peratus Muntah darah ya, Satu badan berbisa Kalau baca doa insyaAllah mungkin 20-30% Dan mudah untuk dirawat itu yang biasa kita jumpa dengan izin Allah ya? Yang ketiga, hari ini kita masuk perkara yang ketiga Apa jalan yang paling mudah lagi dia nak masuk Sebab kadang-kadang kita suka buat tuduhan Syaitan ganggu kita, jin ganggu kita disebabkan oleh sihir Disebabkan oleh saka ha, Itu tuduhan standard Mana-mana pesakit yang datang ke pusat rawatan Bila dia ada alami gejala misteri Penyakit-penyakit misteri Gangguan-gangguan yang misteri Perkara pertama yang akan tua daripada ya biasanya pesakit adalah sihir. Siapalah yang buat? Siapalah yang tak suka dengan aku ni? Kenapa dia ganggu ni? Ah ha, yang kedua tuduhan saka. Keturunan siapalah yang nak datang ke aku ni? Ya nak kacau ni. Siapa nak bela dia? Ah ha, dia dah mula keluarkan tuduhan-tuduhan. Padahal kitalah punca dia. Ya, antara punca utama dia boleh masuk dalam kita tubuh badan adalah takut atau marah yang bersangatan. Ini perkara yang ketiga. Ranking yang ketiga. Sifat baran. Sifat baran. Ya? Sifat baran ni satu emosi yang emosi marah yang tidak boleh dikawal. Kita tengok apa maksud ya? takut dan marah yang bersangatan ini. Sebab perkara ini selalu terjadi. Kita buat tuduhan. Kadang-kadang pesakit itu dah sembuh dah. Jin tu dah keluar, rawat dah selesai. Lega badan. Tapi 2-3 hari kemudian masuk balik. Sebab apa? Dia tak boleh kawal marah dia. Bila nak marah, dia akan mula maki. Mula nak mencarut dan sebagainya. Waktu tu lah. Dia akan datang dan mengganggu. Ya, Ketakutan, kita pergi kepada pesan takut dulu. Ya, ketakutan adalah satu daripada satu emosi normal manusia. Selain daripada kesedihan, kemarahan. Ya, Takut ini terbahagi kepada dua. Kalau kita sangat takut pun tak boleh. Ya, terbahagi, ya, takut ini terbahagi kepada dua Ya kita tengok siapa yang sebut Dr Abdul Basit atau Abu Anas Madani ya beliau menyebutkan bahawa takut ini kepada dua takut emosi atau perasaan biasa contoh kita takut tempat tinggi kita nak pergi takut kita takut jatuh kita takut dengan binatang buas kita masuk hutan tiba-tiba nampak harimau keluar perasaan takut tersebut itu emosi biasa yang tidak melibatkan akidah kadang-kadang orang tak faham asa takut je ah ha, kau lebih takutkan harimau daripada Allah Subhanahu Wa Taala la haula wala quwwata illa billah salah tu sebenarnya salah itu emosi biasa manusia normal kalau perasaan tu tak ada maksudnya kita dah tak normal kita ni mungkin ada masalah mental ah itu masalah mental kalau tak ada perasaan takut kan kita takut bila ya kita pergi tempat-tempat ya, yang menyeramkan orang kata tempat tu berhantu tempat ni memang keras katanya senyap sunyi kan rumah yang dah ditinggalkan mesti rasa perasaan sedikit ketakutan tu ada itu normal bukan kata kita takut tu lebih menakutkan kepada Allah tak itu perasaan emosi takut yang kedua ini yang perlu kita jaga iaitu takut daripada sudut naluri sudut naluri sudut naluri ini adalah perasaan takut kita kepada Allah sebagai Tuhan yang mencipta kita ha? tu takut naluri yang perlu ada wajib dalam diri kita Ha itu kalau tak ada kita berdosa besar. Ya contohnya kita takut untuk melakukan maksiat kerana adanya hari pembalasan. Kita takut ya meninggalkan wajib-wajiban yang telah ditetapkan oleh Allah. Ya kita itu perlu ada. Kita rasa kalau kita ni tak buat benda ni Allah akan murka. Ha itu perasaan takut wajib ada. Kalau tak ada kita bermasalah daripada sudut hati. Dah kebal dah hati kita, dah keras hati kita. Perasaan ini kalau tak ada, ini juga jalan-jalan syaitan boleh masuk. Jadi kita dah faham. Ya? Takut ini terbahagi kepada dua. So, jadi jangan takut kadang-kadang orang salah faham. Langgar je lah harimau tu. Kalau kau mati pun, ya? kita bukan takut harimau, kita takut kepada Allah. Salah. Salah kita punya statement tu. Salah kita punya perasaan tu tidak diletakkan. Perasaan ketakutan itu pada tempat yang betul. Ha? Ya? Kadang-kadang ada -kadang orang, orang yang macam tu. <tuh> Yang seterusnya, ya ketakutan krisis warna melampau ini, apa kesan dia? Ya, antara yang boleh kita dapat punca-punca datangnya ketakutan ini, siapa-siapa yang biasa dia kena masalah anxiety disorder. Anxiety ini perasaan kegelisahan. Kita tak tahu kenapa tiba-tiba kita gelisah. Rasa macam tak sedap hati, berdebar-debar, masuk je asar, mula kita berpeluh-peluh tangan, kita rasa macam ada benda tak kena badan mula rasa menggigil ya hati berdebar-debar jantung mula laju ha ini disebagai satu penyakit yang dipanggil anxiety kegelisahan yang melampau kita pun tak tahu punca dia ya pesakit sakit dia tahulah kenapa lah dia gelisah semacam masuk asar je masuk petang ha, dia dah mula oh, benda tak kena ni semua buat tak kena badan bergigil-gigil duduk tak boleh diam nak kena jalan sana sini ha itu kita kena pergi jumpa pakar doktor supaya dapat dirawat segera. Jika ada jangan dibiarkan anxiety disorder ni sangat bahaya. Dia sangat bahaya. Ya, dia ada jadi kegelisahan yang kita pun tak tahu. Dia masalah daripada sudut mental. Dia dah mula ada gangguan mental kita. Kita pun tak boleh kawal perasaan tersebut. Ya, kita tak boleh kawal. Okay, itu kena kena ya berjumpa dengan doktor buat sesuatu. Rukiah pun ada jalan dia boleh membantu merawat anxiety disorder ni. Okay, yang kedua, kesan daripada fobia. Tempat gelap, tempat tinggi, jarum sutikan, pencetus kepada ketakutan. Kita kadang-kadang ada satu fobia. Kita pernah kena sesuatu yang menyebabkan kita jadi takut dengan perkara tersebut. Ya Ada uh, pelajar saya, <coughs> apa yang dia takut, takut? Lipas. Kenapa dia takut dengan lipas? Kau jumpa lipas, ya Allah. Macam jumpa apa pun kita tak tahulah. Bukan badan dia besar kan. Tapi dengan lipas dia tak boleh. Sebab dia ada satu peristiwa yang menyebabkan dia jadi fobia dengan lipas tu Apa yang terjadi? Dia pernah sekali tu dia makan Dia tak basuh tangan, dia tertidur Lipas datang, gigit jari-jari dia Ada lima 6 ekor, gigit Berlubang-lubang tangan jari dia Luka disebabkan digigit oleh lipas Jadi disebabkan peristiwa digigit oleh lipas itu Maka dia jadi takut dengan lipas Tak boleh tengok lipas Dia tengok lipas, oh, mengelabar dia Sanggup lari atas kata, badan besar, buka ganas Tapi jumpa lipas, Allahu akbar. Macam jumpa apa pun saya tak tahu. Dia boleh sanggup lari, boleh sanggup naik panjat katil supaya lepas tu pergi. Padahal kita tepuk lepas itu pun selesai, kan? Ah, ha? tu dia. Di perasaan fobia tu boleh mencetus kepada ketakutan yang amat sangat. Okey, dia boleh lahirkan satu perasaan takut yang amat sangat. Yang kedua, pengalaman pahit atau hitam. Ha, ini pun satu peristiwa bila mana ya, seseorang itu pernah ada pengalaman yang cukup pahit atau hitam seperti pernah dirogol, ancaman bunuh, buli, pukul dan sebagainya. Ya ini perkara biasa budak-budak sekolah pernah berlaku bila dia buli, dia jadi masalah ya, dia jadi kemurungan, jadi stres. Ya bila stres dia jadi kemurungan, akibat dia takut untuk kena lagi. Dia pernah dipukul, dia pernah ditorture daripada sudut mental, akhirnya jadi seorang yang penakut. Dia tak boleh dia jadi seorang yang tak ada kekuatan untuk meneruskan kehidupan dia. Sebab pernah ada Peristiwa-peristiwa hitam yang berlaku dalam kehidupan dia. Dia pesakit yang kena rogol. Dia jadi satu peristiwa yang tak akan boleh dilupakan seumur hidup. Dia ada kes. Dia tak percaya langsung kepada lelaki. Dia tak percaya dah dengan lelaki. Akhirnya dia bertukar menjadi lelaki. Kesan daripada peristiwa hitam ini. Dia tak nak dah jadi perempuan. Dia tukar jantina dia. Dia tukar dunia perasaan untuk menjadi lelaki. Ya? contoh dia panggil pengkit lah. Pengkit. Pengkit ini perempuan berperwatakan seperti lelaki. Kadang-kadang kenapa dia jadi macam tu? Dia ada sebab mungkin peristiwa-peristiwa hitam pernah berlaku pada dia. Dia jadi tak boleh jumpa dengan lelaki dan dah langsung tak percaya lelaki. Perasaan ini juga boleh menjadikan satu jalan kepada masuknya gangguan makhluk halus. Ya, pesan takut yang melampau-lampau yang tak dikawal. Ya, seterusnya kadang-kadang pesan takut ini boleh datang ya dengan terlalu melampau akibat cerita-cerita kurafat misteri dan menakutkan kita cerita tempat tu keras sangat ya kita kadang kita bawa anak-anak ya, kita masuk rumah hantu kita tanamkan perasaan yang takut amat kepada anak-anak kita ini kita bagi dia tengok cerita-cerita ya cerita-cerita hantu cerita-cerita yang kurafat cerita yang kadang tak betul pun oh pokok tu dulu ha itulah tempat jin bertendang Kat situ ada pocong, ada langsui, toyol, semua komplit. Itulah rumah dia. Ha, jangan pergi situ. Ha, kita ceritakan kepada orang ramai benda tu keras. Kita takut-takutkan orang. Ya, benda macam inilah yang memanggil. Elok-elok tempat tu tak ada apa-apa, boleh jadi apa-apa. Sebab kitalah yang puncanya. Suruh dia duduk situ. Ha, tu sebab dia. Antara sebabnya boleh menjadi jalan-jalan kepada gangguan ini datang menyebabkan ada perasaan takut yang melampau. Ya, jangan. Ya, bila ada macam ni, perlu diatasi dengan segera. Bila perasaan takut dia melampau, ia ya akan menyebabkan hilang kawalan diri. Ya, jiwa kita jadi semakin lemah. Ia ya menjadi punca gangguan jin. Bila kita dah cukup takut, kita jadi fobia yang teramat sangat. Ya, waktu itu syaitan mula dekat, dekat dan akhirnya masuk ke dalam tubuh badan kita. Ya, kadang ia membuka ruang untuk jin itu terus mengganggu. Dia akan kalau tak dirawat dengan segera, tak dibawa jumpa kaunseling, tak dinasihatkan, tak dibendung, akhirnya syaitan itu datang. Disebabkan perasaan takut yang mendalam ini. So, jadi penting kita perhatikan sekeliling kita. Perhatikan kita sendiri, muhasabah diri kita. Kadang-kadang ya syaitan itu datang mengganggu bukan disebabkan oleh sihir. Bukan disebabkan oleh saku itu sendiri Tapi kitalah pembuka jalan kepada gangguan itu untuk masuk Itu perkara yang pertama iaitu ketakutan yang melampau Yang kedua ini pun sangat penting Iaitu perkara yang berkaitan dengan sifat marah Ya manusia mana pun akan ada sifat marah Itu juga perasaan atau emosi normal manusia Siapa tak ada sifat marah juga satu Masalah kepada diri mereka boleh kita katakan gila kalau tak ada perasaan marah memang ada masalah daripada sudut mental jadi masalah selamba dia ni kan orang cuik sana orang cuik sini orang maki dia tak marah langsung dia steady jadi apa pun tak tahulah dia diam orang gila tu confirm gila kan right? orang gila jadi kita tengok ya apa ulama sebut tentang sifat marah ini marah ini ada dua bahagian marah yang terpuji marah yang tercela. Ada marah yang dibolehkan, ada marah yang tak dibolehkan. Ha? Apa perkara ya marah yang terpuji? Perlu ada sifat marah ni. Marah pada tempatnya iaitu marah yang terpuji adalah kemarahan kerana Allah, kerana al-Haq dan kerana membela agamanya. Perkara yang berkaitan agama jika diusik, kita tak ada perasaan marah, something wrong dengan kita kita perlu rasa perasaan tak puas hati kita bila mana agama kita mula diusik. Ha. Kalau tak ada perasaan tu, maksudnya kita ada masalah dalam hati. Orang caci maki Nabi, orang hina Nabi, orang gunakan perkataan Allah ini sesuka hati, kita rasa selamba. Tak ada apa-apa pun. Ya, orang henyak-henyak umat Islam kita dekat luar negara. Orang kafir kacau saudara-saudara kita dekat luar negara tu. Bila tak kenakan kita kita tak rasa apa-apa, tak marah langsung apa perbuatan mereka. Ya, tu satu marah yang ya perlu ada. Kita nampak maksiat berlaku depan kita, kita tak rasa marah dengan perbuatan tersebut. Orang tersebut kita rasa hm, lantak dia Kita rasa macam, ya apa kenapa dia buat macam ni? Tak takut ke dengan Allah? Tu perasaan marah kalau timbul macam tu, itu marah yang terpuji, perlu ada dalam diri kita. Ha? Itu yang disebut oleh ulama. Nanti saya sebut siapa nama ulama tersebut. Okey, marah yang tercela, marah yang perlu dielakkan. Ia marah kepada perkara-perkara keduniaan atau sifat baran. Sifat baran. Kan kadang-kadang biasalah bila kita jalan tengah jam-jam tu, kan? Tengah sibuk jam Dah lah kita kat belakang Dia bagi signal kiri Masuk kanan Agak-agak so, tak marah Kan dah lah kita penat balik kerja serabut kena marah dengan bos dekat tempat kerja. Dengan macam-macam perut lapar lagi. Tiba-tiba ada kita jalan. Orang bagi signal kiri masuknya ke kanan. Zap. Depan kita. Uh, rasanya. <laughs> kan mesti nak maki dah. Kan standard orang dia dah mula rasa. Ah, geram dah. Kan itu standard manusia. Tapi bila dia over. Dengan itu dia makinya orang tu. Dicarutkan orang tu. Potong balik, tahan orang tu, bantai dia lagi. Ha, ini baran. Sifat baran yang perlu dielakkan. Marah yang tercela. Ia dalam kitab, Bahjatun Nazirin Syarah Riyadu Salihin Syekh Salim Al-Hilali. ani ah, ini Syekh ulama ni yang sebut. Dia mensyarahkan kitab Riyadu Salihin. Dia kata marah ini terbahagi kepada dua. So, jadi kita kena ambil ibrah ya, pada perkara ini. Kita kena perhatikan marah yang bertempat ni lah. Marah yang boleh, marah yang tidak boleh. Tapi bila ada sifat panabaran ini, ya kadang-kadang selagi kita tak mencarut, tak puas. Kadang kita sendirilah nak marah anak tu, tak marah, tak tengking, rasa tak puas. Kita kadang-kadang marah isteri kita pun tak tengking, tak puas. Kadang, -kadang kita marah isteri, isteri marah kita. Kadang-kadang perempuan ni sifat dia, ya sensitif. Tak lagi tak tengking, tak maki, tak naik tangan, tak puas. Bila dah naik, menyesal. Ah, Hati-hati. Orang sebegini, saya boleh bagi A biasanya ada gangguan. Ada gangguan. Ada. Saya pernah rawat seorang imam di satu tempat. Dia semua okey. Dia jaga ibadah. Dia seorang imam. Full time ke masjid. Ya, yeah. lain semua dijaga. Ikut tabligh keluar lagi. Tapi satu dia kata tak boleh elak. Baran. Habis anak-anak dia tak nak balik rumah. Tak nak jumpa dia. Sebab apa? Sifat baran dia tu dia baling barang, kalau barang tu dia akan ambil barang, dia baling barang kalau dia marah tu, dia akan keluar carut mencarut memaki, tu walaupun dia seorang imam, dia tak boleh kawal benda ni, bila kita rawat ya Allah, rupanya memang ada syaitan dalam badan dia yang menyebabkan dia tak boleh kawal emosi tersebut yang kawal emosi dia ketika marah tu adalah syaitan ada syaitan dalam badan dia meluap-luapkan perasaan marah tu pada perkara kecil je perkara kecil Kadang-kadang perkara gurau pun tak boleh. Bila gurau, diingat serius, akhirnya jadi pergaduhan. Eh? Ya? Perkara ini berlaku. Perhatikan. Ia di satu emosi yang perlu dikawal dan perlu diterapikan. Kita kena tahu cara mengatasi kemarahan. Nanti kita akan kongsikan. Bagaimana rupanya Nabi SAW dah tinggalkan kaedah mengawal kemarahan. Ya, nanti kita tengok insyaAllah. Okay. Apa kesannya kalau kita tak dapat kawal kemarahan ni? Apa kesan dia? Ya banyak kesan-kesan negatif yang kita akan terima. Yang pertama dia akan melemahkan akal kita. Bila kita tak boleh kawal kemarahan ni, rupa-rupanya dia melemahkan akal. Kita tak boleh kawal dan tak boleh ya lahirkan sifat sabar kita itu. Mana hilang sabar kita? Mana hil begini pedoman kita tu? Bila nak cakap benda ni dosa. Kalau aku maki dosa, aku carut dosa. Bila aku cakap ini menyakitkan hati orang ini dosa. Kalau orang yang berfikiran waras, dia boleh fikir sebelum dia nak cakap Sebelum dia nak maki, sebelum dia nak mengeluarkan perkataan, dia tengah marah, dia akan diam. Dia bibik diam. Jangan cakap apa-apa. Nanti kita tengok. Rupanya memang kaedah, salah satu kaedah adalah diam. Ya, dia akan melemahkan akal. Bila kadang-kadang, bila ada baran ini, dia mudah hilang kawalan diri. Dia boleh buat satu tindakan di luar pemikiran. Dia boleh ambil pisau, Zop tikam. Dia tak boleh kontrol lah tu dah terlalu penat, dah terlalu marah, dia boleh membunuh. Biasa kita jumpa tu, ada kes berlaku. Tengok istrinya bersama lelaki lain. Dia seorang yang betul-betul jaga keluarga. Sekali dapat tahu istrinya, ada lelaki lain berdua-duaan dekat rumah, balik kerja penat-penat. Sekali tengok ada lelaki lain bersama dengan dia, lelaki lain bersama istrinya dalam bilik kelamin dia, agak-agaklah apa suaminya boleh lakukan dalam keadaan tu kadang-kadang hilang pertimbangan dia boleh sanggup ambil senjata dan tikam lebih baik mati tu kalau orang yang boleh dapat kawal kemarahan insya-Allah dia akan ambil satu tindakan yang sewajarnya mungkin dia buat report polis dia panggil orang kampung supaya dia tidak melakukan perkara di luar batasan bila ada kadang-kadang perkara ini sebenarnya ia adalah satu masalah kepada kita ya kita membunuh dan sebagainya Hati-hati, kita kena kawal perasaan tersebut. Okey, Yang seterusnya, membawa kepada perkara, perkara yang haram Seperti mencaci, menghina, mengeji Kata-kata kesat serta mencarut ya, Sifat marah ni, kalau kita kawal orang yang ada baran Marah, dia biasa kan? Barah kita tengok Dia akan kadang-kadang cuma paling Koman pun, dia akan Tengking lah, tinggi sikit suara Walaupun orang tu sedepa Daripada kita Tapi suara kita ni tinggi Kalau kita cakap biasa-biasa pun Dia boleh dengar, tapi bila ada barang ni, hmm, dia takkan puas hati kalau tak tinggikan suara dia. Saya pun tak tahu punca dia kenapa dia akan melepaskan ya yeah, dengan suara yang tinggi. Walaupun orang tu depan sejengkal daripada kita. Ha? Biar dia puas keluarkan dia punya perasaan tu, diluahkan kepada orang yang nak dimarah. Sebab tu bila kadang-kadang kita belajar mengajar budak-budak tahfiz ni, budak-budak ni kadang-kadang uji kita juga. Dia buat perangai dia tu. Kadang-kadang macam mana kita nak sihat biar dia terkesan dalam hati. Sebelum nak marah dulu, salah seorang guru saya dia ajar apa? Sebelum kau nak cakap dengan dia orang ni, ya, baca dulu lah apa-apa surah yang kau suka baca. Ha, saya suka baca Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada zahrak. Ha, sebelum nak marah dia orang ni, sebelum nak bercakap dengan dia orang, baca doa tersebut, baca ayat Quran tersebut, baru cakap. Barulah dia datang daripada hati. Barulah datang dengan keikhlasan nak tegur supaya berubah. Bukan disebabkan kita ada sifat marah. Bukan disebabkan kita tegur tu dengan kemarahan. Sebab bila tegur dengan kemarahan itu, akan datang bersama dengan syaitan. Dia tak akan datang ke hati. Dia akan jadi seperti kita curah air pada daun keladi. Masuk kena air, dia keluar. Masuk kanan, keluar kiri. Masuk kanan, keluar kiri. Tak jadi kesan apa pada budak-budak, malah bertambah degil. Makin buat masalah, makin buat masalah. Jadi bila kita nak bercakap, Pastikan benda tu kalau betul bermasalah akan ke, mendatang kemarahan kita. Istighfar dulu, baca alam nasroh ke, ah ha, baca tiga kul ke supaya kita dapat ya bercakap dalam keadaan waras. ah ha, okey. Tu, ya semua perkara ini adalah jalan dan peluang jin syaitan untuk masuk dan mengganggu manusia. Bila kita lemah akal, hilang kawalan diri, kita mula mencarut melakukan dosa dan terus dosa, syaitan datang deg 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 masuk. Ha, sebab itu tak boleh kawal kemarahan. Bila lepas, dah tumbuk, dah bantai, baru menyesal. Astagfirullah. Astagfirullah. Dia balik anak ke dinding, dang, anak tu dah biul dah. Anak jadi biol, baru menyesal. Kenapa anak aku dah tak betul? Rupanya silap dia, ada pergi hantuk kepala anak dia ke dinding. Bahagian. Ini kerja sebahagian. Ya? Dah kena tangkap dengan polis, polis datang, dah gari, baru nak menyesal. Astagfirullah. Astagfirullah. Kenapa aku buat? Ah, sebab dia tak kawal sifat marah dia. Kesan-kesan dia amat teruk. Ya, okay, kita tengok <coughs> macam mana macam mana Nabi ajar kita ya menahan sifat marah. Dalam Al-Quran ada menyebutkan perintah daripada Allah supaya kawal marah. Satu perintah daripada Allah. Allah perintahkan kita solat. Allah perintahkan kita bayar zakat. Allah perintahkan kita berpuasa. Ada lagi perintah Allah yang perlu kita patuhi antaranya kawal kemarahan daripada surah ali imran ayat yang ke-134 a'udzubillahi minasyaitonir rajim alladhina yunfikuna fis-sara'i wad-dara'i wal-kadhimin والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صدق الله orang-orang <العظيم> yang menafkahkan hartanya baik di waktu lapang maupun sempit dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang lain Allah menyukai orang-orang yang berbuat kebajikan Allah kata orang-orang yang menahan amarahnya Surah Ali Imran ayat 134. Allah sebut dengan perkataan menahan amarah. So ini perintah daripada Allah supaya kita tahan marah tersebut. Ya, jadi macam mana kita nak kawal kemarahan? Ya. Nabi telah ajarkan kita ada lima cara untuk menahan marah, kawal marah, manage marah kita. Pertama bila kita mula rasa nak meluap marah tu, cepat-cepat ta'awuz, Baca A'uz bil-Lahim Rajim A'uz bil-Lahim Rajim A'uz bil-Lahim Rajim Ini bersesuaian dengan daripada satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Daripada Sulaiman bin Syurat radhiyallahu anhu berkata, pada suatu hari aku duduk bersama-sama Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang dua lelaki sedang saling mengeluarkan kata-kata kotor satu dan lainnya. Salah seorang daripadanya telah merah mukanya dan tegang pula urat lehernya. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Aku tahu satu perkataan sekiranya dibaca tentu hilang rasa marahnya jika sekiranya ia mau membaca auzubillahi aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang direjam nescaya hilang kemarahan yang dialaminya hadis riwayat bukhari hadis riwayat bukhari hadis sahih yang nabi ajarkan kita baca auzubillahi itu perkara pertama kita kena buat bu nak marah astagfirullah boleh istighfar Lepas tu terus A'udzubillahi minasyaitanir rajim A'udzubillahi minasyaitanir rajim A'udzubillahi minasyaitanir rajim Tarik nafas <tuh> ah, InsyaAllah dia mula nak reda sikit Tapi tak hilang lagi Oh masih nak luap juga Nabi ajar perkara yang kedua Iaitu diam Kena diam Waktu nak marah tu Nabi ajar supaya kita tahan Kalau nak genggam tangan kita Genggamlah walaupun menggigil Masukkan tangan dalam poket Genggam. Diam. Jangan luahkan apa-apa ketika marah. Ini bersesuaian dengan hadis Nabi SAW yang diriwayat oleh Imam Ahmad. Ya. Apa yang beliau sebut, jika salah seorang di antara kalian marah, maka diamlah. Hadis riwayat Imam Ahmad, Syekh Sulim Al-Arnus mengatakan bahawa hadis ini Hasan li ghairihi. Hadis ini hadis Hasan li ghairihi. Jadi salah satu hadis yang sahih juga, Nabi suruh kita diam ketika marah. So jangan cakap apa-apa kalau tengah marah diam relax tak apa jangan luah dia dua perkara yang berbeza kalau ada kesedihan ada beban masalah Ya, kena luah cari orang luah kalau tengah marah jangan luah diam telan marah tu masuk dalam mulut telan masuk sampai ke perut lepas tu buang dengan kentut uh, ha hilang marah tersebut dia ya, kena kena telan marah tu bulat-bulat ya sebab ini arahan daripada nabi nabi suruh kita diam ketika marah oh bukan senang ustaz cakap senang senanglah suruh diam Orang dah maki kita Orang dah kecik-kecikkan kita Nak kita diam lagi ke? Ha, sabar, ketika itu kita diam dulu Biarlah dia maki kita, dia sembuh kita Basah macam mana pun kita kena sembuh Kita relax, kita diam hmm. Hmm. Sebab orang tak marah Kita diam, sebenarnya dia akan turun Dia akan turun, dia akan naik Itu kajian daripada sudut psikologi Kalau dia marah, kita sama marah Kita kan tak selesai Kalau dia marah, kita diam Maka dia akan turun perasaan marah dia Percayalah, dia pun nanti boring dan dia akan penat. Oh, orang kumama, dia diam aja. Dia pun jadi stres. Orang yang marah, dia stres. tengok, kita tengah marah, kita diam. Ah, ha, tak apa, kita diam dulu. Sabar, relax. Okay? Sebab ada hasilnya kalau kita diam. Tak selesai juga, diam pun tak jadi. Apa lagi Nabi ajar? Tukar posisi. Ya, yeah? Dari Abu Zar radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, bila salah satu di antara kalian marah saat berdiri, maka duduklah. Jika marahnya telah hilang, maka sudah cukup. Namun jika tidak, maka berbaringlah. Hadis Raya Abu Daud, eh, Al-Hafiz Abu Sa'id mengatakan bahawa hadis ini sahih. Ya, eh, hadis ini hadis sahih. Nabi kata kalau tengah berdiri duduk, kalau tengah duduk baring. Kalau tak hilang juga, start motor pergi. Ha, tengah marah kat dalam rumah ni, eh, macam-macam serabut dengan anaknya, dengan isteri, marah-marah kita, bebel-bebel, kita pun tak nak membesarkan perkara, start motor keluar sementara waktu sekejap. Ah, tapi ya kadang-kadang masalahnya bila kita keluar, ha, ah, tu lah tu. Tak nak pujuk. Ah, lagi kita kena juga. <laughs> nak elak macam mana pun, tak apalah. Tak nak, el nak elakkan perkara besar, biarlah. Kan? Kan kadang, kadang bila kita cuba nak elak ah tapi ada je alasan-alasan yang diberikan oleh syaitan. Syaitan akan bisik kepada orang ni cari lagi alasan. Ah Tu lah tu sepatutnya datanglah pujuk orang tengah marah. Ha. Ah, ah. Tapi bila kita pujuk, dia bukan nak reda. Dia bagi lagi, dia bagi lagi. Ungkit, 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 ungkit. Haa, ah, kita tu yang nak elak tu. Start motor, keluar sekejap, minum air. Haa, dah tu balik. Okey. Tu Nabi suruh tukar posisi. Nabi sendiri suruh tukar posisi ya. Yang ketiga. Yang keempat, ambil air wuduk. Daripada Atiyah As-Sa'di radhiyallahu anhu berkata Nabi SAW alaihi wasallam bersabda sesungguhnya amarah itu daripada syaitan dan syaitan itu diciptakan daripada api api akan padam dengan air apabila salah seorang daripada kalian marah hendaklah ia berwuduk hadis terawih Abu Daud Al Hafiz Abu Tahir mengatakan bahawa sanad hadis ini hasan hadis ini hadis hasan ya daripada riwayat Abu Daud Nabi kata suruh kita berwuduk setidak-tidaknya kalau tak sempat wuduk kenakanlah air basuh muka ke, minum air ke, yang penting kita kena air di badan kita. Ya, kena kena air spray ke, sembuh ke dengan air, minum air ke. Ya, kita tengah balik kerja penat kan. Sediakanlah botol air kat sebelah tu. Pastikan ada air supaya kita tak maki orang depan kita. Dah lembab buat kereta, ha, dah mula maki lagi dia tu. Kita nak cepat ni dia bawa, tegi, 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 nak marah kan. Syaitan masuk, ambil air minum kejap lah. Ha, ambil air, minum kejap, sabar. Okay? Tu Nabi suruh kita kenakan air bila kita, kita, tengah marah. Ya, Yang terakhir, ingat wasiat Nabi. Yang terakhir ni last. Ha, kalau tak boleh hilang juga dah. Diam tak boleh. Ganti posisi pun masih tak boleh. Ambil wuduk pun tak kena juga. Simpanlah dalam kepala. Ya, ingat wasiat Nabi. Nabi kata apa. Ya, pada Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Seorang lelaki berkata kepada Nabi SAW. Berilah aku wasiat. Ya, Beliau menjawab, janganlah engkau marah. Lelaki itu mengulang permintaannya. Nabu. Namun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, janganlah engkau marah. Hadis riwayat Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. An Na Rujulan kala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ausini kala la taqtok farad mirara la taqtok. Ha, Nabi kata, la taqtok. Jangan marah. Jangan marah. Jangan marah. Ha, tapi syahir ini, ini daripada Bukhari. Imam Nawawi kata hadis ini dijelaskan ya marah itu biasa cuma kawal nafsu marah nafsu tu ha nafsu marah tu kita kena kawal yang nabi sebut ini adalah berkenaan nafsu marah kawal nafsu tersebut ya Nabi kata la taghdab jangan marah daripada Muaz radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa menahan amarahnya padahal mampu meluapkannya Allah akan memanggilnya di hadapan para makhluk pada hari kiamat untuk memberinya pilihan bidadari yang ia inginkan. Hadis riwayat Abu Daud, Ibnu Majah, Al Hafiz Abu Tahir mengatakan bahawa hadis ini sanadnya hasan. Ah, ha, Allah bagi kita pilih bidadari. Sebab itulah susah nak menahan kemarahan. Ini perintah pada Allah. Jika berjaya kita buat tahan marah tersebut, kawal nafsu marah, Allah bagi kita pilih bidadari sebagai peneman nanti. Tu hadiah yang Allah nak bagi pada ya? Hari kiamat nanti Ini disebut dalam hadis riwayat Ibnu Majah Dan yang terakhir Daripada Abu Darda radhiyallahu anhu Ia berkata Wahai Rasulullah Tunjukkanlah kepada kesuatu amalan Yang dapat masukkan aku ke dalam syurga ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda La tagdab walakal jannah Janganlah engkau marah maka bagimu syurga. Hadis riwayat Tabarani dalam Al-Kabir, lihat sahih Al-Tarib wa Tarhib. Hadis ini sahih li ghairihi. Hadis ini sahih li ghairihi. Ya, kita kena tanam dalam kepala kita satu dua perkataan ini. La taghdab walakal jannah. Jangan kamu marah, syurga buat kamu. Ya. Tanam bila nak marah Nabi kata la taghdab walakal jannah. Jangan marah, syurga buat aku. Ha, rupanya balasannya syurga. Salah satu jalan menuju ke syurga adalah kawal sifat marah. Ya, Ingat, ya, lima perkara ini, bila kita mula ada satu perasaan marah, yang pertama kita baca ta'awuz. Yang kedua, kita diam. Yang ketiga, kita tukar posisi. Yang keempat, ya kita ambil uduk, kenakan air pada badan kita. Yang terakhir, ingat wasiat Nabi. Nabi kata, la tagdab, la tagdab, faradda mirara, la tagdab. Dan akhir sekali Nabi sebut, la tagdab walakal jannah. Hafal hadis ini, ingat sampai bila-bila, sampaikan kepada orang lain. Bila orang tengah marah, cakap dengan dia, La tagdab walakal jannah. Kamu tahan marah, maka syurga buat kamu. insya Allah. Okay, wallahu a'lam sekadar itu semoga kita semua sentiasa dalam lingkungan rahmat Allah semoga kita semua sentiasa dalam penjagaan Allah semoga semua dalam keberkatan Allah insyaallah amin amin ya rabbal alamin kalau ada soalan saya buka untuk persoalan ada soalan tentang perasaan marah, perasaan ketakutan yang teramat sangat, Alhamdulillah tak ada. Ini rupa jalan-jalan ya, bagaimana syaitan nak masuk. Ya, jangan mudah kita menuduh ya, sihir, jangan mudah kita menuduh saka dan sebagainya. Walaupun dia cuba menyerang kita, itu memang kerja dia. Kitalah buat protection. Inilah cara kita nak protect diri kita. Antaranya kawal sifat marah. InsyaAllah. Wallahu'alam. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wal aus innal insana lafi khus ila alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh